semua ahli UMNO tumpu kepada pilihan raya dan bukan tumpu kepada pemilihan parti. Dan dia menegur secara jelas dan terbuka, secara ikhlas, iaitu hentikan sesiapa yang ada war room, yang ada gerak kerja untuk menang pemilihan parti, bukan untuk pilihan raya. Lebih baik, dia kata, segala sumber kekuatan, tenaga, wang dan sebagainya yang digunakan untuk pemilihan parti itu digunakan untuk menang pilihan raya. Oleh itu, dia minta supaya yang di bawah dan juga yang di atas patuh ya kepada arahan beliau tadi. Dan saya rasa mood tadi adalah cukup jelas, iaitu semua pihak menyokong permintaan yang amat berhormat Presiden Parti, iaitu tumpu kepada menang pilihan raya. Menang besar, dan dia kata buat cara untuk menang. Jadi hentikanlah gerak kerja untuk menang pemilihan parti.